12 juta ringgit diperuntukkan Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKOA kepada masyarakat orang asli di Pahang menerusi Belanjawan 2024. Agihan melibatkan beberapa segmen iaitu infra dan sosial, projek rawatan air, ekonomi, usahawan dan pembangunan modal insan. Laporan Ayu Norehan Saleh. Komuniti tumpuan orang asli diperuntukkan 333 juta ringgit. Satu penambahan daripada tahun lalu. Ini pelaksanaan projek sosioekonomi, prasarana perkembangan orang asli dan pemberian bantuan sosial. 28 juta ringgit untuk pembangunan usahawan orang asli serta penanaman semula ladang orang asli dan Allahu Akbar. Bantuan di bawah peruntukan Belanjawan 2024 itu menceriakan petani Dawis Wong Ting Loy, 40 tahun, dari Kampung Sungai Lebak, Bentong. Hasil bantuan baja dan racun organik, sayur-sayuran yang ditanam Dawis tidak lagi berulat dan membusuk. Malah, hasil jualan mencecah RM3,000 sebulan. Yang hidup, lebih kurang anggaran dalam kalau kacang buncis itu ada dalam 50 kilo. Sehari. Kadang-kadang adalah juga lebih 100 kilo macam tu. Bantuan serupa turut diterima petani Razak Betung yang mengusahakan tanaman pisang dan nangka. And untuk pasarkan pisang saya sendiri tidak melalui orang tengah dan saya terus direct ke buncit. Dan juga saya mengambil sayur-sayur kampung daripada anak-anak buah saya sendiri. Contohnya kita ada juga untuk ekonomi. Ekonomi ini lebih kepada bantuan input pertanian lah. Contoh macam bantuan baja, bantuan benih ikan, benih buah-buahan, pokok-pokok sebagainya. Termasuklah juga racun. Jadi bantuan-bantuan seperti itu yang kita berikan. Sementara itu, Batin Kampung Sungai Gabung, Musta Alin bersama 9 rakan kongsinya menerima bantuan Sejati Madani berjumlah RM100,000 bagi membina tapak perkhemahan berhampiran Sungai Perting yang dijangka siap Mei tahun depan. Tapak dah ada, kita dah tolak. Dah kira mana kita dah buat rumah sikit-sikit dah. Lepas tu, yang kemudahan tandasnya apa, sedang berjalan lah. Pelbagai peruntukan telah diberikan kepada masyarakat orang asli di negeri Pahang dan ini sedikit sebanyak telah membantu mereka untuk mengembangkan aktiviti ekonomi seharian mereka dan sekaligus meningkatkan pendapatan mereka. Ayu Nurhan Saleh, RTM.